Okay guys, we are live. Ini adalah kali kedua. This is our second test live. I'm just testing out the software, the broadcast software to see whether it's better. Okay, just let me set up the TikTok. Okay, just give me a moment. Fucking bonus, man. Okay, wrong. Apa ni? Okay. Sorry for that. TikTok video just came on like that. Okay, kita nak cuba buat live Kita nak test. Okay, I Love Melaka di sini. I Love Melaka Cast di sini. I Love Melaka di sini. Dan kita nak buat TikTok di sini. Okay. Kita cuba. Apa khabar semua? Harap-harap semua baik. Yeah. I hope everyone is okay. Kalau ada apa-apa soalan, anybody with any questions, please do ask. Boleh tanya. Hello Adam. Hello Dia. Okay, I can't see the one on I Love Melaka. Saya tak nampak orang di I Love Melaka. Sekejap Saya buka lagi satu lagi satu window I Love Melaka. Just give me a moment. Sila beri saya sedikit masa Saya masih tengah set up. I'm still setting up setting up the the account. Okay. Orang di I Love Melaka channel boleh type tak hi ke apa-apa ke? Sebab saya tak nampak lah dia punya comments. Okay, hello Chiat, Imran Shah. Imran Shah has a question. Soalan dia adalah, what is your opinion about the facelift Proton Iris? Okay, saya ada intip I did a spy on the Proton Iris. Saya telah membuat intipan. Dia nampak okay. Kita cakap pasal yang biasa dulu. Yang biasa dia punya seat adalah fabric. Saya ada buat video pendek video shot untuk spy shot. Kita boleh nampak bahawa dia punya seat corak dia cantik. Tetapi dari segi dalaman, apa yang lain adalah yang aktif, iris aktif. Dekat yang standard tak banyak barang yang tukar. Okay, hanya dia ada center console. Dia ada center console yang baru. Dia ada 3 butang di depan tempat gear tu. Di depan tempat gear tu ada Hai Azwan, tempat gear ada 3 butang. Sensor. Satu adalah ESC, lagi satu saya dah lupa. Ada 3 butang. Lepas tu ada apa lagi sila tekan like lah. Boleh bagi like. Please give a like on TikTok. Hello. So dari segi perbezaan antara iris lama dengan yang baru, hanya dia punya screen lah. Yang baru ada floating screen, dia ada high proton, tapi saya tak tahu apa beza standard dengan yang aktif dari segi high proton, apa dia boleh buat. Kalau yang aktif, dia boleh buat, hello your way from Nissan. Thank you very much. Kalau high proton dalam iris aktif iris aktif tak ada sistem, ya betul. Iris aktif tak ada sistem ADAS. So dia masih kalah pada MyV. Iris masih kalah pada MyV. Hello Hailey. Iris masih kalah pada MyV sebab dari sistem keselamatan dia belakang. Dan kalau tak salah ada 2-3 barang yang dia kurang. Iris kurang daripada MyV. Yeah. So tak banyak beza lah, hanya yang floating screen, yang itu paling besar, and then ada 2-3 butang dia punya gear knob. So kalau Imran nak beli kereta Iris, kena tengoklah apakah tujuan Imran beli kereta Iris.
Biasa orang yang beli Iris dia suka handling. So dia sedap. Lebih sedap daripada Myvi. Tapi kalau dari segi dari segi cost maintenance mungkin Myvi lebih murah sikit. And then mungkin dari segi second hand value lah, resale value, Myvi akan lebih bagus. Tapi kalau dari segi bawa, nak lari, Iris punya handling, dia punya cornering lebih bagus lah. Dia punya suspensi, dia punya power pun banyak sikit daripada Myvi. Saya dah buat video, video untuk compare antara Myvi dengan Iris. Boleh pergi tengok kalau belum tengok. Yeah. Hello everybody from I Love Melaka Cars. Any question? Let me just see whether I can't see the questions. Saya tak boleh nampak ada soalan atau tidak dari I Love Melaka Cars. Macam mana ni? Tak pandai buat live kali kedua saja. Sekejap Just give me a moment. Let me try. I can't see saya tak nampak lah kalau dari I Love Melaka Cars ada soalan atau tidak. Imran, saya harap saya telah menjawab soalan anda. Yeah, I hope I've answered your question. Anybody has any other question? Ada siapa yang ada soalan-soalan lain? Boleh tanya. Kita sembang-sembang saja. Sebenarnya nak buat live, tapi saya nak try dia punya software. Saya hanya dapat try di laptop, iaitu di channel I Love Melaka. Okay. Hi Mr. Naga. Thank you very much for typing the question. So saya boleh nampak soalan. I can see the question now in I Love Melaka Cars channel. Okay. Iris datang dengan berapa tayar? 5 lah kawan. 5 tinian. Jika Encik menerima duit yang berjuta, kereta apa yang Encik akan beli? Saya beli X50 cukup. Jangan main-main. Sekarang gawat, jangan main-main. Boleh beli, kalau saya lah, sebanyak duit yang dapat pun saya akan beli Volkswagen Tiguan R line lah. Kalau ada yang baru datang dengan Volkswagen Tiguan R. Tiguan R, mungkin saya akan beli yang itu. Tiguan R. Sebab saya dah pandu banyak kereta. And then usia pun dah berumur sikit. Tak perlu pergi kejar-kejar kereta tu semua. Kereta-kereta yang nampak cantik, nampak sedap, tapi sebenarnya tak berapa sedap. Duduk, tak selesa. Yeah. Hello, Tilo in TikTok. How are you? Hello. Okay, ada apa-apa soalan lagi tak? Electric car itu merupakan satu kereta yang saya tengah tunggulah. Ada banyak kereta elektrik daripada China. There are many hello Nesh. There are many electric cars from China, from Haval, from all the brands that we have never heard before. From Chang'an, sorry, not Haval. Chang'an, Haval, Geely. There's so many brands. Even Beijing is a brand of car. So kereta elektrik kalau tengok kat negeri China. Hello Vino. There's so many kereta yang begitu menarik dan cantik sekali. So kalau kita begitu impressed by X50, X70, kalau di China kalah lah. Kita tengok kereta di China, the electric cars, dia punya screen memang cantik. Siapa yang baru nampak Mercedes EQS punya screen kan? Dinamakan hyper screen. Maknanya from the left of the dashboard all the way the screen will go until the right. That's called hyper screen. In China dah ada dah. China sudah ada. Oh, lag sikit Zim. Sorry lah, saya punya internet lag lah. Cuba pergi I Love Melaka, channel I Love Melaka, ada lag ke tidak? Lee Martinian, if Iris atau Myvi, kalau nak second hand value beli Myvi, kalau nak performance, right handling, comfort beli Iris lah. Betul ke Volvo beli balik saham dia dari Geely? Ya, ada berita bahawa Volvo mahu mendapat hak
untuk mengawal Volvo balik, maka dia nak beli balik lah. Tapi saya rasa kat Malaysia, di Malaysia, saya rasa Volvo adalah satu syarikat kereta yang telah gagal. Kenapa gagal? Sebab mereka tidak tak lag sini tak lag okey, ini guna laptop, yang itu guna handphone. So guna wifi, yang tu lag sikit lah. So Volvo did not take the advantage. Pada tahun 2018, 17 dan 18, Volvo tidak mengambil kesempatan seperti bila model XC40 dilancarkan, dia tidak all out. So dia kalah. Pada masa itu tak ada kereta yang nak lawan. Hanya XC40 kereta baru, BMW X1 kereta lama, Audi Q3 tak ada. And then Mercedes GLA kereta lama. So dia didn't push. So walaupun Volvo beli balik saham dia, saya rasa dia punya marketing department masih lemah. Di Malaysia. Di tempat lain saya tak boleh komen. Okay, walaupun dia dah dapat baru punya MD ataupun CEO baru sampai, right? So Volvo punya electric car saya rasa akan datang. Okay, dan dia sangat sedap untuk dibawa lah. Ya, Cik Zim, kita tengah test software di sinilah. Halo Encik Muhammad Zaid. Kita tengah test background software di laptop di channel I Love Melaka. So sebab tu dia punya background lain sikit, kita guna green screen. Tapi tak cantik. Kurang sikit. Saya punya green screen terlalu narrow. Mana lebih bagus, Cik Zim? Biru atau hijau? Okay, please give me a feedback whether the blue screen is better or the green screen is better. Some of you are seeing the blue screen. Some of you are seeing the green screen. Which one is better? Please give me a feedback. Type in a comment. Tolong. Hello, students. You're talking about cars. Kita cerita pasal kereta hari ni. Ada siapa ada soalan boleh tanya. Anyone with questions can ask. No problem. Kita sembang saja Okay, ada orang invite live kat dekat TikTok. Halo. Kristina. Hui, nama glamour boy. Kristina. Tapi tak nampak orang pun. Okay, dah lag. I saw green background. Yes, Mr. Teng. You're on I Love Melaka Cast, so you're seeing green background. If you go to I Love Melaka channel, you're using the live stream software, so you will see our background, which is in blue or purple. Some of you may see blue or purple. Just for the fun of it. We're just testing out the software today to see whether it's feasible or not. Oh, biru lebih cantik ke Zim? Okay, saya guna biru lah. Tapi kena guna laptop lagi satu lah. Tak ada laptop. Siapa nak bagi donation? Ada orang Arab kat sini ke? Any Arabs here? You want to give donation of a laptop to me so that I can put my background? Suara tak jelas. Oh, minta maaf. Jauh sikit. Saya pasang mic. Jangan khawatir. Saya pasang mic. Bisa diatur. Okay, let me fix the mic. Saya pasang mic. Mic banyak, duit tak ada. Mic memang banyak. Sekejap Saya pasang mic. Okay, ini mic kedua. Ini mic pertama. Okay. Glamour boy. Pakai mic berbiji-biji. Okay, kita pakai dua mic. Alright. Which one sounds louder now? Okay, Mr. Teng, you are here. Hello. Which background is nicer? Can you tell us whether this blue-purple background is better or the green background is better? We're just testing out the software for the live stream tonight. So I'm just turning on and see what my internet capabilities are good for. Suara clear, cantik. Okay, Encik Muhammad Zaid, apa khabar? Sihat? Bagaimana keadaan ekonomi sekarang? Orang sekeliling, jiran-jiran. Hello, Mats Production. I don't know what language you're speaking in. Hello.
Apa pendapat tentang Lotus Emira? Oh, cantiklah kita tu. Jangan main-main. Ya, jangan main-main. Kita tu cantik, memang cantik. Tapi saya belum dapat tonton apa-apa video lagi, Cik Imran. Blue purple nicer, Mr. Teng sounds good now. Have you bought your Volkswagen Tiguan, the one year 2012, right? Hello, Z Idris. Oh, glamour boy. Semua nama orang kat TikTok memang glamour. Z Idris. Sihat Orang Selayang. Oi, dekat dengan hospital Selayang lain kali saya nak register kereta kat Kuala Lumpur boleh cari Encik Zaid lah. Okey, siapa-siapa yang not yet still FMCO cannot move, yalah. Siapa-siapa yang ada di Melaka boleh tekan satu tak, ataupun boleh bagi tahu orang Melaka, boleh bagi tahu semua orang dari mana? Where are you from? Can you please tell us where are you from? There are 16 of you in or 17 of you in I Love Melaka cast. Register online sekarang that's the only way lah. I know Mr. Teng is from Penang. Hello. How are you? Banyak-banyak kereta yang baru tak boleh dikeluarkan seperti Peugeot apa tu? Tak boleh keluar lagi. Ada kereta baru Peugeot tak boleh keluar. Proton Iris, Persona pun saya dah tengok. I saw the Persona and Iris on Friday, pada hari Jumaat. Saya akan upload video besok lah, tomorrow I'll upload the video. Di Persona yang paling premium paling premium sekali, dia punya seat macam X70. Tapi dia adalah dia adalah seat leatherette, dia bukan Napa leather. Nampak macam X70 punya seat, tapi dia bukan Mr. Naga, di VW gearbox no problem now. If you buy after the B7, no more problem. Kenapa Proton sayang lagi lencana sekolah Proton? Honda Stepwagon only recon saja. Ada siapa-siapa yang tahu saya boleh hold dia punya chat tak? Saya tak boleh lah, cepat, terlalu cepat, too fast. Boleh tanya balik soalan di I Love Melaka Cast. Kelang kabut kita buat tiga tempat nampak kelang kabut sikit. Biasa satu saja. Bila nak keluar Proton S50? Oh, itu lama dah. X50, X70 pun dah ada masalah production. S50 saya rasa tak. Kena tunggu lepas PKP, lepas lagi 1-2 tahun lah. Saya rasa 2023. 2023 baru boleh lah, Cik Zim. Sebab sekarang semua sesak, and then masalah global, chip untuk kereta pun tak ada. So dia tak akan keluar. Kenapa Proton guna logo lencana sekolah kat cermin pintu? Iris dan Persona. Dah pakai logo baru bukan? Lencana lama dekat dia punya screen, sandblasting tu lah. Sebab sandblasting tu mungkin yang tak tahu. Saya pun tak tahu. Yang mungkin stok lama. Dia banyak stok lama. Dia dah buat kaca stok lama tu. So dia pakailah, semua sama. Sebenarnya Proton, Persona dengan Iris semuanya sama. So dia hanya tukar bumper depan, bumper belakang saja. Cik Zim tak sabar nak dapatkan S50. Wah, lain daripada yang lain lah. Saya rasa lagi 2-3 tahun, Cik Azrul. Proton X90 yang tu X90. 7-seater. Lagi mungkin akhir 2022.
Dia takkan datang sekarang. Dia tak boleh. Now waiting list for X50 how long? I think it's around there, about 6 months. But depending on which outlet you go. Mr. CTN, I give you a suggestion. You call every Proton, if you are really interested in buying the X50 now, you call every Proton showroom that you know near your area first. Call the salesperson, speak to different salesperson. They may have 1 or 2 stock leftovers because at this current time, there are people where they do not have their what they call it, their loan is no more valid. So dia punya loan tak valid, so anda boleh try lah. Orang yang loan tak lulus Mr. CTN, the loan is not approved, so you may get the car. You can call, especially towards the end of the month. Normally, Proton will allocate 1 or 2 additional cars to certain dealership, especially the big dealership. So you can call them to ask, and then you can go and probably show your interest. Harga X50 lagi murah daripada X50 atau X50 SUV 5 sedan. Saya rasa harga dia akan murah sedikit. Harga dia akan murah sedikit sebab dia adalah pengganti, dikatakanlah pengganti Persona. So maka dia akan lawan di harga City dan Vios. Mungkin 80 lebih, yang murah tu 60 lebih. Okey, tadi ada soalan apa? Saya pun dah lupa dah kat sini. Tak nampak lah soalan. Must use the laptop. Lain kali saya kena buat pakai laptop. Hello. Apa khabar? Banyak orang Okay guys, ada apa-apa soalan lagi? Dekat I Love Melaka Cast, boleh tanya balik soalan anda. Can you please repeat your question, because on the handphone the question comes and then it disappears. So I can't catch it. Saya tak dapat tangkap soalan tu tadi. Hyundai pun telah launch Hyundai Kona N-Line baru 2 minggu lepas. So pada kawan-kawan, halo Encik Isham. So pada kawan-kawan, adakah Proton tengah bina platform baru Saga? Adakah akan ambil platform Geely atau gabungkan Persona jadi satu segmen? Mungkin dia orang tak akan, you see saya rasa Proton tak akan nak lawan pada segmen yang bawah tu, sebab kereta Saga yang ada dia akan gunalah sampai habis. So dia tak akan buat kereta baru lagi, kecuali dia ambil S50, dia dah ada platform tu, dia masuk je S50. So itu dia akan guna Geely punya platform, dia tak akan bina lagi. Untuk bina akan memakan kos dan banyak-banyak R&D dan makan masa. S50 pengganti Preve, Persona wajar. Semua sekali lah Cik Zim. So dia akan antara 60 ke 80 ribu. Sana ada satu peluang. Hello user. Ada satu peluang there's a chance there between the 60 to 80,000 for Proton to fill in the gap. Because from 60 to 80,000, there is actually not many cars. Okay, except for the Jazz, except for the City, very low spec, the Vios, very low spec. So if the S50, Proton S50, have very high spec, just below 80,000, bawah 80,000 dia dapat high spec, dia akan menang, dia boleh jual. Proton boleh jual. Ya. So buat masa sekarang Persona masih boleh jual sebab dia di harga 50 ke 60,000. So di 50-60,000 tak ada banyak kereta, hanya Beza saja yang lawan. So maka dia masih boleh hidup. Sebab tu dia buat facelift untuk Persona, untuk lawan dengan Beza. So kalau lawan dengan Beza, dari segi ride handling and comfort, Persona lebih bagus Encik Mugen dari I Love Melaka Cast, saya rasa dia Proton takkan buat pickup truck.
too big an investment dan Geely tak ada platform untuk pickup truck lagi. So maka dia tak ada. Geely ada banyak platform untuk SUV. Hari ni baru nampak satu Geely, saya tak tahu apa nama dia. Memang cantik macam Audi Q7. Audi Q7. Sama, 5-seater, Audi Q7 dia punya skrin besar, di belakang ada aircon, aircon bawah ada LCD display, boleh adjust, boleh control dia punya temperature. Proton, bukan, Geely yang baru. Di China lah, di China. Halo Nurwati. Encik Azrul, itu mesti dia mesti akan gantikan Exora, tapi Exora masih akan dijual. Terima kasih. Exora masih akan dijual sebab harga Exora di 50,000, banyak orang akan cari kereta tu. So Geely Jiaji, iaitu dia punya MPV yang baru, akan dijual di Malaysia tapi tak begitu cepatlah, lagi 2-3 tahun. Harga mungkin di lingkungan 100-110,000. Di sana lah. Oh, Mr. Teng, yeah, I would love to try the Kona N line, but unfortunately, we can't. I don't think there are any cars in Malacca yet. The cars have already arrived in KL. Unfortunately, I also cannot go up there, so I can't. Suara tak jelas. Dah pakai mic bang. Tak jelas lagi ke? Saya try Saya tekan dia betul-betul. No audio, alamak. Boleh dengar tak? Boleh dengar tak orang di I Love Melaka Cars? X50 dengan Honda City RS. Honda City RS lebih senang untuk actually City RS X50 Dari segi handling, X50 lebih tajam. X50 handling is a bit sharper than the Honda City RS, but in terms of power, the City RS is a bit more powerful than the X50. Dari segi in terms of pickup, ini dah lama saya kena fikir sekejap. X50 pickup almost the same. Only thing is the throttle response for the Honda City RS is more immediate. Bila kita tekan minyak, dia punya respon untuk Honda City RS lebih cepat berbanding X50. Okey, selamat malam Cik Din. Jangan main-main. Between used Accord Camry, which one do you think is a better choice around year 2016? 2016, your car is probably about almost 90,000. At 90,000, use Camry or use Accord. I don't quite like the Accord actually. I prefer the Camry's look. But if you want to buy a car at that price, if you're a bit daring, buy the Camry hybrid. You need about 7,000 to 8,000 spare to actually cover. But the Camry hybrid is a better car to drive rather than the normal Camry, because the normal Camry is a bit sluggish, Mr. CTN. Okay, cakap pasal Exora dengan Jiaji, saya ulang balik. Exora akan bukan diganti, tapi Jiaji akan masuk di atas Exora. Exora di sini, Jiaji akan di sini. Exora 50,000, Jiaji akan berada di just 90 ke 100,000 untuk market yang premium sikit. So Honda CR-V 2.0 yang baru susah sikit nak cari kereta lah untuk review. CR-V 2.0 yang lama mungkin saya boleh pinjam kawan yang punya lah. But dia punya perbezaan adalah dari segi respon, throttle respon. In terms of the CR-V 2.0 and the 1.5, only difference is actually the engine, and the engine translate to the throttle respon lah. So bila tekan minyak, 1.5 turbo dia lebih cepat lah. 2.0 dia lambat sedikit.
Tapi dari segi maintenance mungkin 2.0 lebih senang untuk maintain sebab dia adalah NA, dia bukan turbo. Mungkin dia akan ganti dengan X90. Boleh mungkin juga, tapi di Malaysia market MPV Vento, kena tanya saya punya salah satu subscriber, dia ada Vento. So saya rasa di Malaysia market MPV masih bagus. So mungkin ada peluang sebab banyak keluarga besar di Malaysia tau. Hello. Banyak keluarga besar di Malaysia untuk MPV, market MPV. So kalau anda tengok kenapa Alza masih berada di sini, sebab Alza adalah MPV. Kenapa Exora masih ada selepas 10 tahun? Sebab dia adalah market MPV. Sales dia bagus. According to my kawan di Proton, sales dia setiap bulan ada 2-3 biji tau. There's only one salesperson, satu SA. So saya rasa kalau dia masuk MPV, dia boleh jual lebih banyak daripada SUV 9-seater. Itu pendapat saya lah. Tapi end of the day is up to them to do the market survey lah. Hello Clement. Mr. CTN, I hope I have answered your question between the used Accord and Camry. The looks is subjective lah, whether you like the Camry or the Accord. But in terms of if you want a car that is very nice in terms of ride handling and comfort, the Accord. If you want something that is just nice to drive like a Boss used car, second-hand car value, Camry lah. Nanti harga Exora jatuh dari 53. Mungkin juga sebab dah lama, kereta dah lama, dia boleh jatuhkan harga. Bila production dah banyak ataupun stok dah berlambak kat yard, dia akan turunkan harga lah. Because I think strategi untuk Geely dia lain tau. Dia nak jual kereta saja, dia tak kira. Dia tak nak maintain banyak sangat. Dia nak jual kereta je. So, dia boleh keluar kereta, dia akan keluarkan kereta. Dia tak kira. Itu adalah strategi Geely lah. Bukan Proton yang lama lagi. Itu saya tak dengar. Alza yang baru, itu belum dengar. Alza yang baru, Theophilus Chin kan ada buat sketch yang baru untuk Alza. Itu main-main je lah. My apologies lah guys. Ada banyak soalan. Nampak. Okey, saya dah nampak soalan. Okey. Orang di I Love Melaka Cars, saya jawab soalan anda sekarang. Okey, kereta Neo. Neo memang cantik Neo telah didesain untuk lawan kereta di Amerika, iaitu kereta Tesla tau. So the Neo was created to fight our rival, the cars in Tesla. So that's why Neo is so well designed. And sebenarnya Neo punya working office adalah di Amerika, bukan di China. Please bear in mind Neo, there's one brand called Neo, which is an EV car company, belongs to China, but it operates of America in the US. So that's why the design is very, very nice, very, very good. Okay. CRV 2.0 or 1.5 mana lagi recommended? Encik Din, kalau boleh beli 1.5 lah, sebab 2.0 adalah kereta yang lebih biasa sikit. So kalau masa nak jual lain kali, mungkin dalam 5-6 tahun nak jual, 1.5 lebih senang nak jual. 2.0 tak banyak orang akan cari, sebab siapa yang akan beli kereta anda 5 tahun yang akan datang? Orang muda nak cari apa? Dia nak cari kereta yang banyak power. So dia akan beli 1.5, dia cari 1.5 bukan cari 2.0. Okey, Encik Azrul tengah pening nak pilih kereta 7-seater. Okey. 7-seater apa yang ada kat Malaysia sekarang? Alza, Exora, Expander, BRV, 7-seater, apa ada lagi? Nissan Livina dah tak ada. Itu je lah 4. Kia pun tak ada, Hyundai pun tak ada.
4 saja mah. So antara BRV, Expander, Exora dan Alza. Kalau saya nak budget, nak selesa, nak aircon, Exora. Sebab Exora ada aircon di ketiga-tiga baris. Three rows with aircon. That's the only really true MPV. Other than that, the Expander, yeah, there's a what do you call that? The airflow to direct the airflow. Alza tak ada aircon di belakang. BRV pun sama. So in terms of ride handling and comfort, the Exora pun boleh lawan tau dengan BRV. So for me, the best handling car is probably either the BRV or the Exora lah. Expander, dia boleh katalah dia Lancer dan lain-lain, tapi tidak begitu pada saya lah. Dia punya 480 dia punya gear ada 4 gear saja. So itu dia, engine dia akan mengaum. Bila anda tekan lepas 60, 70, dia akan mengaum. Engine dia akan mengaum. Business bulanan 50k, gaji kita berapa? Layak tak? FK8. Kalau gaji 50,000, dia akan nak tengok sekurang-kurangnya 6 bulan ke 1 tahun. Lepas itu dia akan ambil hanya 20% cash flow anda daripada statement bank untuk kira gaji. So maknanya kalau 50,000 dia akan, kalau konsisten 6 bulan 50,000, dia akan kira gaji anda sebagai 10,000. So kalau 10,000, anda hanya boleh mampu bayar 30% ansuran lah daripada 10,000, iaitu lebih kurang 33,000. So anda kira sendirilah harga kereta, tolak, kalau banyak duit boleh bagi down payment banyak sikit, buat loan kurang sikit, then mungkin boleh layak. Tapi dia bergantung pada bank ke bank. Bukan semua bank sama. So kena tanyalah Abang Osman. Okay? Saya banyak soalan di sini, saya kena jawab dulu. Alza yang pasti kereta terbang garanti tak ada. Dah terbang dah. Kerajaan pun dah terbang dah yang lama tu. Okey, tapi dengar cerita ada curi data Tesla, betul ke? Oh, itu saya tak tahu. Antara Tesla dengan Neo lah. Kalau Avanza baru ada dengar tak nak lancar? Avanza baru facelift. Tapi dia kereta sama. Avanza kereta sama, depan belakang tukar bumper saja. Tapi saya ada kawan pakai Avanza 12 tahun, lepas tu sekarang beli Avanza yang baru sebab dah biasa, maintenance senang dia kata. Bergantung pada siapa-siapa lah. Bergantung pada anda lah. Apa yang anda suka. Tapi Avanza kalau duduk belakang dia macam kapal. The last row, if you sit on Avanza, the car will be like a boat. Dia punya suspension belakang memang melantun. Kalau orang tua duduk belakang, mesti pening. Exora lebih bagus. Exora punya suspension lebih bagus. Berbaloi tak kita mempunyai kereta minyak dan elektrik? Minyak untuk berjalan jauh, elektrik untuk dekat seperti kerja. Sebab sekarang kerajaan belum bagi insentif untuk kereta elektrik, sebab tu Toyota dengan Hyundai dah lari ke Indonesia. Kalau dia ada bagi insentif untuk manufacturer untuk membuat kereta elektrik, mungkin baloi, sebab harga kereta elektrik akan turun dan maka baloi lah. Kalau bayangkan kalau kereta elektrik, dia mempunyai diskaun. Kita ambil Mercedes S-Class. Kita ambil contoh Mercedes S-Class. Harga Mercedes S-Class sebenarnya lebih kurang 1 juta. Tapi sekarang dia jual 600,000 sebab dia ada 300 lebih ribu insentif untuk EEV. So katakan kalau dia boleh apply prinsip yang sama, di mana kereta 100,000 dia akan bagi kita beli dekat 60,000, yang tu baloi. Sebab kereta elektrik kalau beli 60,000 lebih murah daripada kereta Myvi. Betul tak? So itu baloi Encik Mugen. Kalau tidak, tak baloi lah. Subaru XB baloi ke beli kat 85k? Yang baru, Encik Izani. Kalau baru, baloi. Kalau X50 dengan Subaru XB,
Saya pilih XV sebab X50 executive saja. Executive kat dalam semua hitam. Dashboard hitam, semua hitam. High proton pun tak banyak apa ni? Tak banyak feature. Ya. Hehe, Mr. Speed. Terima kasih Mr. Speed. Okey, Encik Izani, kalau saya dah jawab soalan harap-harap saya dah jawab soalan anda. Okey, Cik Zim, ayah saya dah 10 tahun pakai Exora, masih okey lagi. Cuma ada kerosakan. Yelah, kita dah 10 tahun mesti ada rosak. Banyak, pergi ke video Exora saya, ada banyak orang komplain tentang satu barang Exora, selalu rosak. Saya dah lupa apa barang tu. Nak tahu pergi tengok, ada banyak orang komplain. Barang Proton Exora, barang tu lah selalu rosak. Pergi tengoklah. Wah, ini TikTok ada orang juga Halo orang TikTok, apa khabar? Terima kasih follow. Bagi like lah. Okey, sila bagi like. Ada banyak orang kat sini, bagilah like sikit. Oh, XV kalau 85K second hand, susah sikit lah. Kita beli kereta baru lebih senang lah. XV kalau 85K dah berapa tahun? Kurang-kurang pun 4 tahun. 4 tahun dah mula nak pening dah. Lagi baik jangan beli kereta lama lah kalau boleh. Yelah OCH tu betul. Exora selalu problem OCH. Radio dah tukar Android player. Sekarang semua kereta dah boleh tukar Android player. Semua plug and play je. Memang bagus Cik Zim. Exora sebenarnya satu kereta yang sangat baloi untuk orang yang tak pentingkan design lah. For those of you who don't care really about the design, the Exora is actually a very good MPV. Aircon all around, seat dia besar, the best folding seat ever. You can watch all my used car video where I actually do the folding seat for the Exora. To me, that's the best MPV folding seat for the second row. Bila you tumble, right, it's just one hand. Satu tangan je, dia akan lipat 2 kali. And then masuk the space for you to go in is really good, very spacious, very good, excellent car, very well designed the seat. That one we must give the thumbs up to the Proton engineer lah. Itu masih zaman Proton lagi. So memang bagus untuk dulu mahal Exora, tapi sekarang Gili nak jual kereta je. Pekema dan Mari dah rancang nak perkenalkan 100 pengecas. 2025 lama lagi lah. Mungkin Polestar Nissan Leaf saya dah review tau. Saya dah bawa kereta Nissan Leaf tau. Tolong pergi cari. Nissan Leaf memang power, dia tak ada lag. Dia tekan je dia melayang kereta. Hanya dia punya range tak jauh lah. 200 Nissan Leaf kalau tak salah 230 km dia punya range. So kalau Melaka ke Kuala Lumpur okey. Melaka ke Ipoh susah sikit. Tapi Nissan ada bagi Nissan gives this benefit Nissan ada bagi yang ni untuk semua pemilik Nissan Leaf. Kalau anda nak bawa Nissan Leaf dari Melaka ke Penang, anda boleh bawa Nissan Leaf tu dari Melaka ke Kuala Lumpur atau Ipoh, boleh tukar kereta dekat Nissan dealership. Apa-apa kereta anda nak X-Trail ke, nak Grand Livina ke, nak Serena ke, semua boleh. Itu yang Nissan bagi untuk pemilik Nissan Leaf saja. Okey, arus betul ke anda power sangat dan melantun? Ya, dia melantun sikit. Anda power, dia susah nak pick up lah. Pick up dia susah sikit. Keluar Sembang memang. Nissan Leaf sebenarnya kereta elektrik sangat senang tau. Dia tak susah nak jaga. Kereta elektrik lebih senang untuk dijaga daripada kereta petrol. So hanya motor je saja. Kena jaga motor dia saja. So Nissan Leaf tapi mahal lah, mahal. 200 berapa 240 230. Halo orang TikTok, PM family. Apa khabar? Dah makan ke belum? Okey, siapa ada dapat khabar? Besok PM kita resign ke tidak? Jangan main-main. Sensitif ni. Halo Encik Kemiding di TikTok.
Orang yang masuk dah dekat YouTube tak nampak Halo. Ada orang YouTube. Halo. Okey, kita sembang kari sajalah Saya kongsi sedikit pengalaman kita cakap pasal kereta Jepun dengan kereta Continental lah. Oh, confirm Mr. Mugen, PM resign on Monday. So, kereta Jepun Japanese car, kita bincang pasal kelebihan kereta Jepun dululah. So, the advantage of Japanese cars are actually reliability. Kereta Jepun lebih reliable, lebih senang dijaga. Second value dia agak-agak okey juga. Okey, untuk kereta Jepun lah. Manakala kereta Continental, okey, kereta Eropah. So kereta-kereta Jepun apa kereta dia? Nissan, Toyota, Honda. Kalau ada mungkin kereta Daihatsu. Yeah. So all the Japanese cars are actually very good for town driving, work to home, home to work. Yeah. Kereta Jepun memang sesuai untuk bawa dari rumah kerja balik, bawa ke rumah kerja balik. Jalan jauh bergantung pada segmen kereta yang anda belilah. Kalau segmen A, B susah sikit kalau nak jalan highway, jalan dengan laju. Tapi kalau anda beli segmen C ataupun D, macam Honda Civic ataupun Honda Accord, okey. Jalan jauh semua sempurna lah, perfect lah. Manakala kereta Continental pula, kalau anda nak beli kereta Conti, anda nak jalan dekat dalam bandar sahaja, kereta Conti akan beri anda banyak masalah di mana maintenance cost akan jadi sangat-sangat tinggi. So the first weakness of Continental cars is actually the maintenance cost, quite high. Okay, secondly is Continental cars are harder to drive. Okay, harder to drive. It's not like any Japanese car. You go into a Myvi, you go into a Honda, you go into a Toyota, it's just take the key, plug and play, you can drive. But you go into a Continental car, kalau anda masuk kereta Conti, anda kena adjust sikit. Mana kunci, mana signal, kan? Semua terbalik. Everything is on the reverse side. And the beauty, okay, kelebihan untuk kereta Continental adalah bila anda jalan jauh, anda jalan kat highway, anda jalan pada kelajuan yang lebih tinggi. Itu dia stabil, road holding bagus, memang sedap. Siapa yang dah pernah merasa kereta Conti pada high speed di highway, tak mau beli kereta Jepun lagi sebab dah enjoy. If you have driven cars like Volkswagen, BMWs, Mercedes, okay lah, Mercedes, Audis at high speed on the highway, then you would be very much skewed towards Continental cars. But the Continental cars requires very, very high maintenance. Okay. Kalau kereta Jepun masuk workshop, 300 sampai 800 lah. Okay. Segmen A to D. Saya pernah ada semua kereta. So, kalau kereta Jepun, if you drive a Japanese car, you go for regular service, service biasa, 300 sampai 800. Tapi kereta Conti, if you drive a Continental car, let's take for example BMW, take the smallest which is a 3 Series, the cheapest service I've ever gotten for simple minor thing, about $800-900. Kalau dia servis biasa, 1,000 lebih. Kalau dia servis yang berat sikit, 2,000 lebih, 3,000. Okay? So untuk orang yang nak beli kereta Conti, you kena fikir betul-betul lah. For those of you who really wants to buy a Continental car, even though I love Continental cars, I would suggest that you look into the maintenance cost first. Because many of us, biasa kita beli kereta apa? Oh, saya ada 90,000, kita beli kereta 100,000 kan? Sebab selalu beli kereta over budget. Masa beli kereta dia tak ada under budgetnya. Siapa yang beli kereta selalu mesti over budget. Budget 80, beli kereta 90, 100,000. Budget 100, beli 120, 150,000. Biasa semua macam tu. Lepas tu tak ada duit nak bayar maintenance, mampus. Right? So siapa-siapa yang tengah planning nak beli kereta, kena fikir betul-betul. Fikir baik-baik. Di mana kalau beli kereta Jepun agak selamat lah. Sebab maintenance dia tak mahal sangat. Tapi kereta Conti, kalau anda nak beli kereta BMW, siap lah. Sekali servis, kurang-kurang lah siapkan 1,500, 2,500. Okay, 2,500.
That is the maintenance cost for Continental cars. But if you have already established yourself financially, kalau dari segi kewangan anda sudah stabil macam Encik Abang Abang Osman tadi, sebulan 50,000 gaji, no problem lah, boleh beli kereta konti, tak ada hal. Tak ada hal. Dia nak beli FK8, Honda Civic Type R. Okey. Ada apa-apa soalan lagi? Saya nampak banyak soalan di I Love Melaka Cars. Angka lagi satu. Nissan Almera Turbo versus Vios. Mana best? Pening nak pilih. Tak payah susah. Beli Almera je. Kalau tak pentingkan second value, beli Almera. Dari segi ride handling and comfort lebih sedap. Dari segi kuasa lebih sedap. Dari segi insulasi bunyi lebih best. Dari segi handling semua lebih bagus. Apa yang kurang adalah dia punya second value saja, resale value. Itu saja pada saya. Kalau anda bawa di, katakan Kuala Lumpur kan, Kuala Lumpur lebih senang bawa Almera. Vios punya steering berat tau. Pergi buat test drive. Steering Vios, the Vios steering is a bit heavier than the City, much heavier than the Almera. In terms of city driving, very tight spaces, Almera is the best. In terms of power, Almera is the best. In fact, Almera has better power than the City and the Vios. Anda akan terkejut masa test drive. Pergi test drive. Must try lah, mesti cuba. Okay, saya rasa sekarang Nissan bagi banyak offer. Halo, saya punya kawan ada lagi kah? Itu Wei. Bagi harga Almera, kita boleh bagi tahu semua. Ada apa offer, diskaun? Okey, pada sesi live saya yang akan datang saya akan ceritakan macam mana nak minta diskaun yang paling best daripada salesman Tapi sekarang salesman pun susah lah tapi saya akan bagi rahsia-rahsia. Okey, siapa nak tahu? Sila tekan 1. Bagi feedback, respon. Saya nak tengok. Siapa yang nak tahu? Encik Farid, halo. Okey, Honda HR-V sedap je jalan jauh. Ya. Honda HR-V dia adalah merupakan segmen B atau segmen C. Antaralah segmen C ya. Honda HR-V sebenarnya adalah satu kereta yang sangat-sangat sesuai untuk semua orang. Terutamanya kalau anda mempunyai ibu bapa yang agak tua sikit. So dia orang nak naik kereta, kalau dia naik kereta biasa, katakan Honda Civic atau apa, dia nak naik kereta susah sebab kereta tu bawah, rendah, nak duduk. Dah duduk dalam kereta nak bangun, payah. Kita beli Honda HR-V, siapa yang ada ibu bapa yang tua naik Honda HR-V, senang je nak naik kereta sebab dia punya tempat duduk ngam-ngam bawah dia punya peha je. So dia dah naik, senang. So masa nak keluar kereta pun keluar je, senang. So HR-V is the best car for elderly parents If you have kids, you have elderly parents, very easy to move in and out. Not really more for kids more for old elderly parents Wah, ada banyak orang nak tahu macam mana nak dapat rahsia untuk dapatkan harga yang paling best. Tanjung servis Nissan Leaf mana-mana boleh, Mr. Mugen. Semua servis center boleh servis Nissan Leaf. Sebenarnya banyak kereta elektrik di China yang murah-murah tau. 40,000 boleh dapat. Di China lah. Harga China convert lah 40,000. Oh, Mr. Leo, tahniah, baru dapat Triton Power. Memang bagus ni. Dapat modify ke? Modify dia punya cladding, letak bulba depan belakang, lampu LED. Jangan main-main ni. Okey guys, kita dah bersembang lebih kurang nak sampai 1 jam Lagi 5 minit kita off lah. Okey, ada siapa-siapa yang soalan last? Jangan lupa live yang akan datang kita akan buat macam mana nak dapatkan harga yang paling best untuk kereta baru anda daripada salesman ataupun SA lah, service advisor, sales advisor. Banyak orang nak tahu ni, Encik Isham, Encik Noh, Encik Azrul, John Doe. John Doe pun ada. Jangan main-main. Bapak kita HR-V tu memang sedap jalan kat highway. Ya, memang.
Sebenarnya engine HRV sangat-sangat smooth. Kalau anda nampak, yes Mr. Liu, I'm Chinese, I'm Malaysian. Kalau nampak saya buat test drive HRV hybrid, dia punya suspension memang best, memang mantap, memang best. Nash student, hello Nash student, thank you for your like. So HRV yang baru mesti dapat sambutan yang paling best, tapi dia tak boleh sampai. Barang-barang semua belum sampai, so kita kena tunggu sampai tahun depan lah, saya rasa. HRV baru. Sangat-sangat sedih lah. Malaysia selalu dapat kita last. Orang Thailand dah dapat, orang Filipin dah dapat. Kita Malaysia belum dapat lagi. Hello Mr. SP80150. Mr. Lau, you pun nak tahu, okay. Jangan lupa next live mesti tekan loceng sekarang, next live. Nanti saya minggu depan saya buat, bila saya sudah faham semua software ni boleh pakai, saya buat betul-betul punya. Okey, siapa yang belum subscribe, mohon sila subscribe channel kita. Kalau boleh share video-video yang anda suka pada kawan-kawan. Semua kereta, saya rasa semua kereta di Malaysia, kereta yang mass market, kereta dari Honda, Toyota, Mercedes, BMW, kebanyakan kereta saya, 90% saya dah buat review dah. Mesti ada video punya. Ada 2-3 kali buat pun. Okay, hanya kereta yang brandnya action sikit macam Mazda, kereta apa lagi yang action sikit. Kat Melaka. Mazda susah sikit nak dapat kereta untuk test drive buat review. Selain daripada itu, semua dah buat dah. Okay, kecuali macam kereta high-end macam Bentley, Porsche belum habis lah. Saya pergi Porsche Kuala Lumpur, dia tak ada. Dia tengah buat renovation. Porsche, Volvo, Mercedes, BMW semua dah buat dah. Audi belum habis. Audi yang baru belum dapat. Okey, siapa ada soalan yang terakhir? Saya akan jawab 2 soalan yang terakhir sebelum saya cakap selamat malam. Two last questions before we say good night. I hope you enjoy our sembang-sembang. Ada ke soalan dari mana-mana? Saya tengok Mr. Kumaran, please recommend best SUV for family. Please give me your family profile. How many kids? Aging parents? What's your price budget? What do you like? Continental or Japanese cars? Hello, Ivan. Pada saya SUV yang paling best kalau harga bukan masalah, beli Volkswagen Tiguan. Okay? Tak kira 1.4 ataupun 2.0, beli Volkswagen Tiguan sebab dia sedap dibawa. Tapi anda pada 3 tahun yang pertama tak payah sakit kepala, maintenance free, dia ada free warranty ataupun free service. Lepas 3 tahun kena sedia duit sikit lah. Okay? To me, I still feel the Volkswagen Tiguan is the best in terms of ride handling and comfort, in terms of power, in terms of fuel economy, in terms of all the speedometer, the infotainment, in terms of the steering feedback, in terms of the braking power, in terms of the ride, cabin insulation. Okay, tapi banyak orang yang every car would have its own unique problem. I'm not saying that you buy a Volkswagen Tiguan, you will come without a problem. I'm in the Facebook group of Volkswagen Tiguan, and some people do complain that their cars after 3 months, after 6 months having some problems. You will have, okay, if you're not lucky with cars. Kalau anda tidak begitu bertuah dengan kereta, anda akan dapat 1, 2, 3 masalah yang kecil lah. Sebab tu kalau antara nak pilih, anda kena betul-betul faham apakah keperluan anda. Mr. Kumaran, I'm still waiting for you. You have not given me your family profile yet. I cannot recommend a best SUV for you. Sudah habis? If money is not a problem, Volkswagen Tiguan is the best SUV lah for me. There's no need to go on to buy GLA, BMW X1, Audi Q3. There's no need. Unless you are buying those cars for business,
to improve your business, then of course, go ahead. But if you're just talking about just enjoying driving, having a good car for your family, a Volkswagen Tiguan is one of the best cars to actually have. SUV wise. If you don't mind having a bit of problem going in and out of service center, you can try for X50 or X70. Those are very good cars as well, but we have had a lot of minor issues with all the system update, all the software updates here and there. And then because all the service center are overcrowded, overcrowded with cars, so they cannot respond promptly. So that's why many people are complaining. Suara banyak dalam bank. Apa makna? Suara banyak. All 5 of us with children. Okay, if you're a young family, Mr. Kumaran, the Volkswagen Tiguan is the one for you lah. I mean, for me lah, if I have children, I have 5 kids. If they are not really big, giant-sized kids, I think the Volkswagen Tiguan. In fact, the current Tiguan is all space. You can fit 7. You can even fit your in-laws in the car. The kids can sit at the back. So it's quite okay, quite a very versatile SUV. If you're talking about you're talking about prices, price-wise. Oh, suara tak jelas lagi. Boleh dengar? Saya pegang mic macam ni lah. Okey, kalau nak baloi dari segi harga 100,000 Proton X50 lah. Tapi Proton X50 masuk workshop ke barang kalian. Lebih tinggi daripada kereta-kereta lain lah. Now Volkswagen 5 years warranty, right? Yes, but it's 3 years maintenance free. Warranty is 5 years, but it's 3 years maintenance free, unless they have changed, which I'm not sure. I'm probably going back to Volkswagen very soon once MCO is over to do the Arteon. Arteon baru dah sampai, saya tak sabar nak cuba sebab Arteon yang baru 280 horsepower, 320 Nm torque. Somebody commented, yes, CR-V is also a very nice car. Why did I choose Tiguan over CR-V? Because the Tiguan has the advantage of a nicer active info display. The Tiguan has got an advantage of better handling. The Tiguan has got this advantage of a much more comfortable ride. Because CR-V, our family has a CR-V. If you sit at the back, it's a bit floaty. So kalau duduk kat belakang, untuk CR-V, belakang dia agak tak banyak lah, sikit. Dia macam sampan sikit. So dia punya suspensi akan macam ni. So kalau orang yang mabuk kereta, ada ke barang kalian, boleh mabuk kereta kalau duduk CR-V kat belakang. Walaupun keluarga saya ada satu. Tapi saya masih go for Volkswagen Tiguan. But the new 4-wheel drive facelift CR-V is much better. The handling is much better. So it has been much improved. Mr. Cashvin, how are you? GK, tak jelas suara. Dah jelas dah? Okey, kita dah jawab dah lebih daripada 2 soalan. Kita jumpa lagi pada live kita. Saya akan buat satu posting kalau sebelum saya buat live dalam 2-3 hari ni lah. Kita nak cerita pasal macam mana kita nak minta diskaun yang paling best daripada salesperson. Saya akan bagi tahu macam mana syarikat yang jual kereta buat duit, so mana kita boleh minta diskaun. Tapi kita tak mau kasih SA matilah, kita minta semua semua commission dia matilah. Sekarang PKP dia tak boleh, dia pun nak ada anak bini, nak makan nasi kan. Tapi saya akan bagi rahsia supaya anda tahu mana anda boleh adjust. Okay? So terima kasih, kita sembang-sembang. Selamat malam, good night everyone. Thank you for joining us. If you have not subscribed, please click the subscribe button, or if you're in TikTok, please click the follow button. Until I see you again, please comment something before you go. Say something so that it will help us
for this video. Until I see you again, good night and have a good day. Bye-bye. Jumpa lagi. Bye-bye. Thank you very much, Encik Nur. Selamat malam, Encik Izani. Encik Muhammad Zaid, good night. Jumpa lagi. Bye. Okay, guys. Thank you very much, Mr. Ting, for hanging around with us. Hope you have a very good weekend. Semua orang, jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih. Thank you.